Tidak tahu perlu menukar surat rentas sempadan, itu antara alasan pengguna jalan raya yang mencuba nasib merentas daerah dengan menunjukkan surat kebenaran lama kepada pihak berkuasa. Menurut Timbalan Ketua Polis Daerah Tumpat, Deputy Superintendent Muhammad Razi Rosli, pelbagai alasan diberi tentang surat kebenaran termasuk terlupa. Jadi kebanyakan mereka ini tidak mendapatkan surat kebenaran baru apabila PKPB ditukarkan kepada PKP. Jadi atas alasan itu kita minta mereka untuk berpatah balik dan mendapatkan surat kebenaran yang barulah daripada balai-balai polis yang berdekatan. Beliau ditemui di sekatan Jalan Raya SJR Pasir Pekan.